Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And hello everyone. How are you? I hope that you all are doing fine. For today's video, we will continue learning about the Module 5 My New House, but on a new page. It is on page 48, muka surat 48. You can also use the textbook as you are watching this video as well. Boleh sambil-sambil baca ataupun tengok di buku teks sambil awak menonton video ni. Okay, today we will learn about the traditional Japanese house. But before we start to read on the text, we also will look at some new vocabulary. And some of these you might be familiar with, as we had learned about them previously, but I think you will learn a new culture in this topic. Alright, before we start, I would like to introduce the content standards and the learning standard for today's class. Next, we will look at the objectives and the success criteria. And now, without further ado, let's start our lesson. So for today, we learn about the traditional Japanese house. But before we start to read on the text, let's learn about some new vocabulary. Number 1. Garden. Say it with me. Garden. Okay, good. Now, garden in Bahasa Melayu, we call it taman. Okay, or some would even say taman bunga. Okay, garden is different from the housing area. Okay, maksud perkataan taman ni dia lain daripada apa kita punya tempat tinggal tu lah, taman perumahan tu kan, apa-apa taman lah. Okay, garden refers to the flowery garden. Okay, tempat yang ada bunga ni, taman bunga ni, itu kita panggil dia garden. Okay, usually gardens ada dekat tempat yang lapang. Okay, selalunya kalau nak kata orang dekat rumah dia ada garden, dia selalunya rumah yang ada banyak tanah lah. Dia boleh buat dia punya garden sendiri, tanah pokok banyak-banyak kan. Okay, kalau garden di tempat yang lapang, macam contoh gambar yang saya bagi ni lah. Ini gambar ni saya ambil daripada internet, tapi dia ada dekat Melaka. Dia nama tempat ni Taman Seribu Bunga. Okay. Let's look at number 2. Alright. Say it with me. Slippers. Slippers. Okay, good. Alright. So, for the slippers that I am focusing now, that is not like the usual slipper that you see people are wearing. Okay, slipper yang macam dalam gambar saya tunjuk ni, dia bukan ni macam slipper biasa kita nampak tu, slipper yang awak selalu pakai tu, yang main selom, ada kadang ada yang masuk terus, ada yang macam ada pembahagi antara kaki tu kan. Okay, ini adalah slippers jenis kita namakan dia sebagai house slipper. Okay, house slipper adalah sejenis slipper yang awak pakai untuk kegunaan dalam rumah. Okay, ini contohnya bentuk ataupun design dia. Okay, for house slipper. Now, let's look at number 3. Okay, say it with me. Cushion. Cushion. Alright, great. Now, cushion here looks like a pillow, right? Okay, cushion ni dia nak sama macam bantal. Logiknya dia adalah sejenis bantal lah juga kan. Okay,
cuma kegunaan dia berbeza. Okay, for pillow, you use it to put it on your head while you are resting or while you are sleeping. Okay, untuk pillow, dia bantal yang awak letak di kepala kalau awak nak tidur ataupun nak baring rehat kejap tu kan. Okay, but for cushion, it is used to support your sittings. Untuk cushion, dia digunakan untuk sokong ataupun bantu awak nak alas bila awak duduk. Maknanya awak duduk di atas dia lah. Okay, selalu cushion awak jumpa dekat mana kalau dekat rumah? Usually, they are at a sofa. Dia ada dekat sofa. Macam yang tempat awak duduk di sofa tu, dia macam bantal-bantal lembut dia kan. Itu kita cushion dia lah. Okay, selain daripada dalam kereta lah, dalam sofa, cushion juga awak boleh dapat di mana? Dia, awak pernah tengok tak kerusi? Dia bukan kerusi plastik, dia kerusi yang macam banquet chair kalau orang panggil. Dia macam ada lapik sikit nak duduk tu. Itu pun kita namakan dia sebagai cushion juga. Alright. Number 4. Ni kita dah belajar dulu masa year 2. Alright, say it with me. Dining room. Again, dining room. Okay, good. So, dining room. Ingat balik. Apa tu dining room? Alright. Dining room is a place for you to enjoy your food. For you to eat. Okay, dining room adalah tempat di mana awak nak makan. Okay, selalunya dining room akan berdekatan dengan kitchen. Okay, good. Sebab kitchen dapur. Dia dah masak kat dapur, dia nak pergi letak makan tu dekat dining room. Alright. Dia bukan satu bilik yang asing macam bedroom kan. Bedroom ada satu bilik, sebuah pintu macam tu. Tak ada. Dining room, dia walaupun kita namakan dia dining room, dia tak dipisahkan dengan dinding dan pintu. Macam bilik yang biasa. Tapi ada je orang yang buat macam tu, tapi tak semua. Okay, selalunya dia macam ni saja. Dia bersebelahan, kitchen dengan dining room. Alright. Okay, ni banyak gambar ni. Apa benda ni? Okay, kita tengok dulu dia punya sebutan. Okay, say it with me. Mat. Mat. Okay, good. Jangan sebut macam bahasa Melayu. Sebut bahasa Melayu macam nama orang pula, mat. Okay, sebutan dia yang betul adalah mat. Okay, apa itu mat? Mat ni kalau dalam bahasa mudah, nak terang dalam bahasa Melayu, dia adalah tikar. Okay, mat adalah tikar. Tapi kalau kita nak tengok, mat ni dia lebih sesuai digunakan untuk tikar ataupun yang macam awak selalu nampak tu, yang macam kat sini kan. Ni tikar ni awak selalu nampak, betul? Okay, kita di Malaysia ataupun di Asia lebih familiar dengan mat jenis ni, dengan tikar jenis ni. Tapi kalau dekat Amerika, they aren't really familiar with this type of mat. So they are more familiar with this type of mat. Yang awak duk pakai nak buat lap kaki, alas kaki kalau keluar tandas ke, nak masuk-masuk rumah tu ke kan. Itu mat untuk orang di sana. Kita pun boleh panggil dia mat juga, tak salah, sebab dia pun memang benda tu in English kita panggil dia mat lah. Okay, cuma kalau untuk kita faham, ada dua jenis mat. Ada jenis yang macam alas kaki ni, ada juga yang jenis tikar besar ni. Okay, samalah kalau tikar yang tradisional buat pakai daun mengkuang kan. Yang tu pun kita panggil dia mat juga. Okay, apa lagi? Ada dua lagi gambar ni kat sini. Okay, ini apa? Sejadah, betul. Okay, kalau sejadah, dia juga adalah sejenis mat. Cuma awak kena tambah satu perkataan dekat depan dia, iaitu praying mat.
Okay, sebut praying mat. Alright. So, praying mat adalah, kalau kita translate dia sebiji-sebiji, adalah tikar sembahyang. Praying tu sembahyang, betul. Okay, tak adalah nak translate direct, sebab kalau praying mat kita faham sejadah lah. Okay. Dan satu lagi bawah ni, yang warna coklat ni, nampak macam kotak je warna dia kan. Okay, dia bukan kotak, dia adalah sejenis mat juga. Okay, kalau nama betul dia kita panggil tatami mat. Apa tu tatami mat, sir? Bunyi macam Jepun je. Yes, that's because it is the traditional type of mat for Japanese people to use. Okay, dia adalah sejenis tikar tradisional untuk kegunaan orang di Jepun. Alright, let's look at the last one. Gambar kosong je, sir. Apa ni? Bukan nak tunjuk kosong tu, nak tunjuk yang keliling dia tu. Okay, say it with me. Wall. Wall. Okay, good. Wall maksudnya adalah dinding. Sebab tu saja saya cari gambar yang kosong. Kalau dia dah ada banyak, ada sofa, dah ada TV, dah apa semua, nak tunjuk wall tu susah. Macam ni kosong, nampak lah dia punya wall ataupun dinding. Alright, so that's all for the vocabs. Now we will read a text about the traditional Japanese house. Kita akan baca teks mengenai rumah tradisional di Jepun. Dia beza dengan rumah tradisional di Malaysia. Okay, let's read it together. We are using the numbers. We'll read it from number 1 until number 4. Kita baca ikut nombor dia 1 sampai 4. Okay, number 1. Kita tengok dia punya tajuk dulu, apa dia? The Traditional Japanese House. Okay, number 1. This is a traditional Japanese house with a... Okay, situ dia tulis yard kan? Okay, salah. Salah tulis dia balik. Okay, with a garden. Kita ikut yang buku teks lah. With a garden. Okay, traditional Japanese house bentuknya macam tu. Dan dia selalunya traditional Japanese house ni dia ada garden di hadapan dia. Dia ikut orang tu ada tanah berapa besar lah. Dia ada tanah besar, garden dia pun luas lah. Kalau dia ada tanah yang sikit, garden dia pun sikit je. Okay. Now, number 2. People never wear shoes in Japanese houses. They wear slippers. People never wear shoes. Orang tak pernah pakai kasut. Takkan tak pernah pakai kasut in Japanese houses. Dia orang tak pakai kasut dalam rumah, di dalam rumah. They wear slippers. Dia orang ataupun mereka pakai slipper. Slipper jenis apa? Macam yang gambar saya tunjuk tadi itulah, house slippers. Kenapa dia orang pakai slipper dalam rumah? Sebab ni dia punya culture lah. Satu, budaya yang sama di Asia dan berbeza di Amerika adalah orang di Asia tak pakai kasut ataupun tak pakai kasut dalam rumah. Kalau orang Amerika, dia mana kasut dia pergi jalan tu, ya kasut tu dia juga dia masuk dalam rumah, dia jalan tu sampai dapur, masuk dalam bilik semua. Kalau di Asia, kasut yang nak pakai keluar tu letak kat luar lah. Nanti nak keluar baru pakai balik. Nak masuk dalam rumah buka kasut, sama kita jalan macam biasa. Tapi kalau dekat Jepun punya budaya, they wear house slippers. Dia pakai slipper yang rumah ni punya. Selalunya awak tengok slipper macam ni ada di mana? Kalau awak pernah pergi ke hotel, selalunya dekat hotel dalam bilik dia ada sediakan slipper yang macam ni. Sebab apa dia sediakan? Sebab setengah orang ada yang pakai slipper dalam rumah juga kan. So mungkin bila dia duduk kat hotel, nanti dia tak rasa tak shock lah kalau dia tak boleh nak pakai slipper macam tu. So hotel ada sediakan. Tapi tak semua hotel jangan awak pergi minta pula slipper tu.
Okay. Now, number 3. There are a lot of paper doors in a Japanese house. There is one big room with mats on the floor and a low table. People sit on cushions. This room is the living room and the dining room too. Okay, dekat rumah tradisional Japan, there are a lot of paper doors. Beza dengan rumah tradisional di Malaysia, satu, persamaan dia rumah tradisional di Jepun dan Malaysia, kedua-duanya buat menggunakan kayu ataupun papan. Tapi beza dia, kalau di Malaysia, rumah tradisional dia, pintu dia kayu juga. Tapi kalau di Jepun, dia guna paper doors. Paper tu apa? Kertas, betul. They are using paper to make doors. Okay, there are a lot of paper doors in the Japanese house. Banyak pintu dekat rumah Japanese. Okay, there is one big room with mats on the floor and a low table. Selalunya di rumah tradisional Jepun akan ada satu bilik yang besar. Dekat situ ada mat. Dekat atas lantai dia ada letakkan mat. And a low table. Low table ni dia bukan meja tinggi macam selalunya yang kita guna dekat sekolah ke dekat rumah ni. Low table ni dia meja yang kaki dia pendek. Kenapa? Sebab dia buat meja pendek macam tu. Sebab people sit on cushions. Dia nak guna meja ni, dia kena duduk di atas cushion. Atas cushion tu letak atas lantai. Okay, mula ada floor, lantai. Floor tu dia alas dengan mat, tikar. Okay. Lepas tu letak pula cushion atas mat tu. Kemudian awak duduk atas cushion tu untuk kalau nak guna meja tu lah. So budaya orang Jepun dia suka duduk. Dia ada cara duduk dia. Kalau macam kita duduk bersila kan. Orang Jepun dia ada cara duduk dia. Dia lebih suka duduk macam tu kalau untuk rumah tradisional daripada duduk di atas kerusi. Kalau pergi rumah yang moden di Jepun dia tak adalah benda macam ni. Kan dia ada di rumah tradisional sahaja. Okay. This room is the living room and the dining room too. Okay, di bilik yang besar ni dia pelbagai guna. Dia akan jadi living room, ruang tamu, and the dining room too. Dan juga ruang makan. Kalau ada orang datang rumah dia, tetamu akan duduk di bilik yang sama sebab itu adalah living room. Kalau dia nak makan nanti pun dia guna bilik yang sama juga sebagai tempat dia nak makan. Iaitu dining room. Okay, let's look at number 4. At night, this room becomes the bedroom. They put the table near the walls and make beds on the mats. Okay, at night, pada waktu malam, this room becomes the bedroom. Bilik yang sama. The big room tu, bilik yang sama yang tadi kalau siang dia buat guna living room lah, dia nak makan dia buatkan jadi dining room. Kalau dia nak tidur, bilik yang sama akan jadi bedroom. Okay. Macam mana dia nak adjust benda tu jadi bedroom? They put the table near the walls. Okay. Dia tolakkan meja makan dia yang low table tu near the walls, bagi rapat ke dinding ataupun dia nak simpan mana-mana, ikut dia lah. Okay. And make beds on the mat. Kemudian kalau tadi dia letak cushion di atas mat sebagai alas dia kalau nak duduk, ni sebab dia nak tidur, jadi dia make beds on the mat. Dia buat tempat tidur dia atas mat tu lah. Tempat tidur macam mana? Okay, depends. Ada yang memang tidur je atas mat tu, atas tatami mat tu, tikar dia pun tu. Ada juga yang sebab dia tebal tau. Tatami mat ni kalau awak ingat balik, tengok balik yang tadi atas sebelum-sebelum ni tu, gambar dia, awak tengok dia tebal. Beza dengan mat kita, tikar kita, dia tebal mat, dan dia lembut. Kenapa dia lembut? Sebab mat Jepun ni dia diperbuat daripada dry grass. Dia diperbuat daripada rumput yang kering. So dia
lembut lah sikit berbanding dengan tikar kita yang plastik tu. Tapi feel dia mungkin sama dengan tikar kita yang tradisional, iaitu tikar mengkuang. Okay. They make beds, ada bila dia tidur macam tu je, ada yang akan alaskan dengan tilam, ada alaskan dengan toto dan sebagainya. Okay. Kalau awak nak nampak lebih jelas tentang budaya tidur ni, siapa yang rajin tengok cerita Jepun ataupun anime, dia akan pernah nampak lah benda-benda macam ni. Tak kisah awak tengok cerita Jepun yang mana satu, Doraemon ke Shinchan ke apa ke kan, selalunya dia akan tunjulkan budaya Jepun ni melalui cerita-cerita yang macam tu. Okay, so that is all for today's class. Hari ni punya kelas sampai sini saja. Don't forget to do the activities given to you in the Google form. Okay, jangan lupa nak buat aktiviti tu. And there is an extra activity under the usual questions. Okay, bawah soalan-soalan yang berdasarkan cerita ni ada satu aktiviti ekstra. Apa yang awak nak kena buat dalam aktiviti ekstra tu adalah listen and number. Dengar dan tandakan pada nombor yang betul. Ada gambar dia. Saya bagi dekat aktiviti ekstra tu ada 3 benda. Satu ada video pendek, satu ada dia punya soalan dia. Dekat soalan dia ada A, B, C dan nombor 1, 2, 3. Apa awak nak kena buat? First, mula-mula sekali lepas habis jawab soalan berdasarkan cerita yang kita belajar tadi, mainkan video pendek yang ada tu, di mana awak kena dengar dan tengok gambar yang diberikan dalam buku teks. Kalau buku teks muka surat 49, kalau dalam Google Form tu pun ada disediakan dia punya gambar, tetapi gambar tu melalui video tu saja, sebab dalam video tu sambil-sambil dah ada gambar. Okey, dan di mana apa awak nak kena buat adalah tengok dia punya gambar dan dengar dia punya ayat tu. Tengok, kalau ayat pertama dia cakap tu number 1, ayat untuk gambar mana? A, B ataupun C. Kalau ayat pertama tu awak dengar dan awak tengok dia sesuai dengan gambar, contohnya gambar C. Jadi untuk soalan C tu awak tik dekat nombor 1. Macam itulah contohnya. Okey. Apa-apa soalan boleh tanya dalam WhatsApp. Okay, and that marks the end of our lesson. I hope you had learned a lot from my class for today. Thank you, and I shall see you again in the next class. Bye.